Assalamualaikum. Okey geng, dengar aku ada satu korang nampak ni geng. Korang nampak tak apa geng? Ni ada satu dengan aku ni, apa dia ni? Brand Montas geng, Cordless pink spray geng. Okey, aku nak reviewkan sikit produk ni geng. Aku dapat daripada Siang Ho, daripada Wang Hang Machinery geng, dekat Canada. Okey geng, dia bagi aku untuk aku buat review. Okey, sekarang ni aku nak guna alat ni untuk aku nak spraykan aku punya besi kan. Okey, ni bentuk dia sama je macam-macam yang lain. Okey, tapi dia cordless. Cordless ni maksudnya dia pakai bateri lah kan. Ni ada bateri kat bawah ni kan. Okey, kita tengok dia punya produk ni. Model dia adalah MSPS 5830 kan. Voltage dia menggunakan 21 volt kan. 1000 ml lah dalam satu dia punya tank tu. Jet nozzle size dia adalah 1.5, 1.8 dan 2.2 mm kan. Okay, kita buka dalam dia, kita nak tengok apa yang istimewanya dengan paint spray ni kan. Okey kan, aku dah pernah guna mesin macam ni, jadi aku dah tahu serba sedikit lah. Tapi sebelum ni aku pakai yang pakai power kan. Tapi yang ni dia pakai cordless, pakai bateri kan. Pakai bateri. Okay, kalau kita tengok kat sini bateri dia 21 volt sahaja. Okey, bila 21 volt ni dan dia bateri dia agak nipis sebab apa dia bagi yang ni guys. Bila kita guna bateri ni dah habis guys. Okey, motor dia dah panas. Bila motor panas, jadi kita kena rehat guys. Dia tak sama macam kita guna angin guys. Sama juga yang kita pakai power. Kalau motor dah panas sangat, kita kena rehatkan dia guys. Jadi kalau bateri dah habis kan, itulah kalau korang nak buat kerja heavy duty, korang kena pakai angin lah. Okay. Tapi kalau korang nak kerja heavy juga, nak guna cordless, korang kena ada 2 ataupun 3 set kan. Okay. Kalau korang ada 2 set, korang boleh rehat satu, korang boleh gunakan satu kan. Sebab harga dia pun tak mahal kan. Harga dia mampu milik je. Okay. Kat sini kalau kita tengok dia punya motor ni kan. Okay. Motor dia ni agak macam kepala alien lah kan. Kepala alien kan. Kat sini ada satu tombol ni kan. Tombol ni nanti kita tengok apa dia ni kan. Aku dah tahu, nanti aku nak cerita kat korang. Okey, kat sini ada satu lock ni kan. Sini ada lock dia. Ada gambar anak kunci dan kunci yang terbuka kan. Okey, sekarang ni gambar dia adalah kunci terbuka kan kat atas. Okey, kalau kita pulas ke sini, okey, kita pulas ke sini lock lah. Ada 2. Okey, dia punya kepala ni kan. Ni dia punya tank dan sekali dengan set dia punya kepala kan. Yang kat sini kalau kita tengok dia punya tank ni, kalau kita buka dia, dia datang dia macam ni kan. Okay, dia letak getah macam ni. Okay, kita boleh buka ni, kita dah boleh cuci kan. Senang saja kan. Dia tak ada lock dia just lekat je kat sini. Bila kita letak yang ni, dia akan automatik dia melekat kan. Dekat depan ni kan, atas ni ada satu punak kan. Okay, punak ni kalau kita adjust kat sini kan, kita boleh adjustkan dia punya kedudukan ni kan. Okay, dia dah nak panas ni, kita boleh pulas ke arah ke sini kan. Kalau kita nak angin tu melurus kan, kita letak macam ni kan. Dia lurus ke tengah, jadi angin ni dia akan tolak kan. Lepas tu kita lock balik kan. Jadi dia tak boleh nak berpulas lagi kan. Kalau kita nak lurus macam ni kan, nak melintang pula kan, kita pulas lagi kan, sampailah dia jadi macam ni kan. Dia akan jadi angin ke belah sini kan. Okay, jadi angin bila dia kapit macam ni, dia tolak daripada atas dengan bawah, cat tu akan keluar melalui, dia akan jadi nipis kan. Dia akan jadi leper kan. Kalau korang nak macam ni kan, kalau korang nak cat macam ni, korang boleh buat ke atas macam ni kan. Tapi kalau korang nak bulat nak spot, korang boleh adjust dia pergi kepada arah tepi kan. Bila dia jadi serong, dia jadi serong ni, dia akan jadi, dia bukan betul-betul tak menegak, tak melintang kan. Ni dia punya angle dia punya untuk dapatkan spot lah. Okey. Okey kan. Dekat sini juga apa yang dia bagi aksesori kat dalam ni.
Okey, satu ni geng, ada berus geng untuk kita cuci dia punya pipe tu geng. Senang geng. Dia dah bagi berus ni geng, agak kasar sikit Kita untuk cuci, tak keras sangat, tak lembut sangat geng. Okey, ngam-ngam cantik dia punya bulu. Okey, ini ada satu pin. Pin ni. Okey, pin ni dia kita nak cuci dia punya lubang-lubang tu lah kalau tersumbat kan. Kalau tersumbat ke apa kan, kita boleh jolok pakai pin ni geng. Okey, lubang-lubang angin dia ni. Korang nampak ni, pada bahagian hadapan ni ada lubang angin kat sini dan lubang angin kat sini geng. Itu cerita dia geng. Okey. Lepas tu kita ada dua mata ni geng. Okey, kalau korang nak yang besar, kalau korang nak yang kecil, dan jadi kalau korang nak tukar ni, just buka saja benda ni geng. Just buka, kita dapat lagi satu mata dia. Ni color merah geng. Okey geng, dia bagi kita 1.5, 1.8 dan 2.2 mm geng. Okey, yang merah ni 2.2, yang hitam ni 1.8, yang putih ni 1.5 geng mm. Jadi kalau korang nak guna yang besar, korang pakailah yang merah kan. Macam yang asal pun memang dia dah letak yang merah dekat sini. Okey, korang letak je kat sini, ikut dia punya lock ni geng. Dia ada lock kat depan ni. Okey, korang masuk je kat sini kan. Okey, lepas tu kita tutuplah balik kan. Okey, jadi kedudukan dia yang ni duduk atas juga geng. Okey, macam tadi kita nak pulah, kita nak tukar arah macam mana. Okey, kita buat benda macam ni. Kita masuk, yang ni adalah screw button dia. Bila kita nak guna, kita akan tekan ni. Korang dengar tak? Okey, dia ada tekan switch kat dalam geng. Okey, bila kita masuk ni geng, kita kasut ketak-ketak sikit. Yang ni kita lock dia geng. Bila kita lock ni, kita tekan dia dan kita pulas geng. Bila kita nak tarik ni dah tak keluar geng. Cerita dia geng. Okey, bila kita nak spray, boleh macam ni geng. Okey, lagi satu dekat belakang ni kita boleh laras geng. Dia ada satu spring kat sini. Jadi kita boleh tekan rapat sampai habis geng. Jadi dia keluar cat tu agak banyak Jadi dia tiup tu agak kuat. Okey, sekarang ni satu lagi. Ini adalah penyukat dia geng. Okey, korang nampak tak penyukat ni? Belakang ni ada satu lubang geng. Kan? Lubang tu. Lubang ni, okey, nak tahunya kepekatan dia punya cat tu kan. Okey, korang ambil cat, korang masuk cat, bila dia terkeluar daripada sini kan, bermakna cat tu cantik kan. Cat tu memang boleh masuk kat dalam tank ni kan. Kalau cat tu tak keluar kat sini, dia sangat pekat, korang kena capur air ataupun capur tina lah. Mana kalau korang pakai cat air, kau capur air lah. Kalau korang pakai cat minyak, kau capur minyak lah kan. Okey kan, dengar aku ni ada cat minyak kan. Cat minyak aku dah letak dalam tong cat air ni kan, sebab aku nak bancuh dengan tina tadi Okey kan, sekarang ni yang aku cakap tadi, yang ni ada lubang kat tengah-tengah ni kan. Okey kan, korang tengok aku saut dia punya cat ni kan. Okey, kalau cat ni penuh kan kat dalam ni. Okey, dia keluar kan ikut lubang tu. Jadi kalau dia tak putus macam ni, bermakna dia elok kan. Okey, bermakna dia cair sikit lah. Okey, kalau dia terlampau pekat, dia akan jadi keluar putus-putus kan. Kalau putus-putus tu, korang kena campur lagi dengan tina Okey, nak bagi dia lebih cair. Okey, kalau macam ni cantik kan. Okey kan, aku nak spray aku punya besi ni kan. Ini ada frame aluminium frame aluminium untuk pintu partition kan. Warna ni dia nak color kuning ni kan. Kau tengok bila aku pakai roller kan, kat tengah ni dia tak masuk kan. Jadi aku terpaksa dengan menggunakan berus jadi lambat kerja kan. Jadi tengok dekat celah ni pun tak masuk kan. Jadi okey kan, ini aku ambil, aku pakai yang besar tadi 22 mm kan. Jadi dia keluar cat tu agak kasar kan. Kita tengok kan, kalau kita nak halus, kita akan tukar kepada yang lebih halus kan. Kita cuba dulu yang ni kan. Aku tunjuk pada yang ni tadi, sebab dah kuning kan, jadi tak berapa nak nampak kan. Aku ambil satu besi baru ni. Okay, kita tengok kita cat dekat yang baru ni kan. Kita tengok dulu, spray dia keluar. Okay, dekat sini macam aku cakap tadi, kalau kita nak kuat, kita boleh laraskan dia kan.
korang boleh nampak hasil dia ni. Dia lebih rata kan daripada kita pakai brush kan. Memang apa. Kita dia guys. Okey guys, korang dah nampak aku spray dia, aku guna alat ni. Last kali aku nak kongsi dengan korang macam mana kita nak cuci dia guys. Okey guys, first kali korang buka ni kan, tabung dia ni, korang keluarkan dia punya cat. Okey, korang basuh dulu dia punya cat ni dengan tina kan. Tong ni dengan tina. Okey, korang goncang sikit. Lepas tu korang spray kan. Korang spray bagi warna tu hilang kan. Di dalam dia punya pipe tu habis kan. Korang spray je, tembak je sampai dia habis kan. Okey, kau ulang 2 ataupun 3 kali. Okey, dah cukup, dah memadai. Dah tak ada warna lagi, dah kira dah boleh simpan balik kan. Kalau korang nak dapatkan mesin ni, korang boleh tekan aku di description di bawah kan. Alright. Terima kasih. Assalamualaikum.